dan berpandukan kepada 7 kegagalan kerajaan memenuhi aspirasi rakyat yang digariskan tadi. Maka Tempoh memberikan sokongan kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin selaku Perdana Menteri ditarik balik dan ditamatkan serta-merta. Justru UMNO mendesak agar Tan Sri Muhyiddin dapat berundur secara terhormat bagi membolehkan seorang Perdana Menteri baru dilantik untuk satu tempoh yang terhad. Tempoh Perdana Menteri yang baru akan hanya memfokuskan usaha membantu kebajikan rakyat sepanjang pandemik, menangani COVID-19 dengan pendekatan inklusif dan memastikan proses vaksinasi dan imunisasi dapat disegerakan. Setelah berjaya mencapai tahap imunisasi berkelompok, Perdana Menteri baru mesti segera menasihati Yang di-Pertuan Agong bagi menyerahkan kembali mandat kepada rakyat untuk diadakan pilihan raya umum yang ke-15. Ini penting bagi membolehkan sebuah kerajaan yang benar-benar stabil dan memperolehi mandat majoriti rakyat diwujudkan sebagaimana yang terhasrat dalam titah Yang di-Pertuan Agong sebagaimana yang dinyatakan. Mesyuarat MKT pada malam ini juga mempertegaskan pendirian sebagaimana yang telah diputuskan di Perhimpunan Agung UMNO 2020 untuk tidak sesekali menyokong sebarang usaha mencalonkan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri ataupun kerajaan yang ditunjangi oleh DAP-PH atau DAP-PH-led government. Sekian saja kenyataan media resmi daripada saya. UMNO bersama rakyat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.